Kenapa si mati ditalking dengan bin mak bukan ayah? Dia dengar orang baca talking nak bin mak. Bapa dak bin ayah? Ini berasal daripada hadis dhaif. Faham? Hadis talking lepas tanam hadis dhaif. Nampak? Bukan hadis sahih. Bukan hadis hasan. Dah hadis dhaif boleh ke kita amal? Boleh. Dah tu ada ngajar-ngajar kata hadis dhaif tak dibakar? Hak tu Wahabi. Adapun mazhab-mazhab empat boleh beramal dengan hadis dhaif. Yang kata tak boleh hadis dhaif dari beramal, itu mazhab Wahabi. Faham? Kaum muda. Mazhab yang kelima yang tidak diiktiraf oleh ulama-ulama. Faham? Ha. Dah dalam hadis dhaif tu dia kata Nabi sebut hendaklah dibinkan dengan emaknya. Oleh kerana itulah, maka pada ketika talqin, kalau nak baca talqin, sunat bin mak. Kerana hadis dhaif riwayat bin mak. Adapun lain-lain tempat semua pakai bin ayah. Nampak? Ha, umpamanya kad pendalam bin ayah, surat beranak bin ayah, lesen JPJ bin ayah, pasport imigresen bin ayah. Faham? Ha, buat kad kerja, pas kerja bin ayah, mayat ajak bin ayah. Nampak? Mayat-mayat bin ayah. Minta kerja interview apa gitu, samang, sama ekor, sama kepala bin ayah mereka. Satu tempat je bin mak ketika baca talqin. Apa gitu? Kerana dalam hadis tu baca talqin bin mak. Itu saja cerita dia. Faham? Haa.